saya nak menyatakan bahawa pada prinsipnya saya boleh menerima dokumen rancangan separuh penggal rancangan Malaysia ke-11 ini. Saya menerima dengan beberapa syarat ataupun qualification. Mengapa saya kata saya boleh menerima dokumen ini? Antaranya hasrat bagi pihak diri saya sendiri dan saya kira rakan-rakan dalam barisan nasional juga, bahawa kita patut menjadi pembangkang yang membina dan konstruktif. Kalau sesekianya sesuatu cadangan kerajaan PH itu baik, maka kita akan sokong. Dan sebaliknya, kalau kita fikir ianya tak patut, tak sesuai, ada kelemahan, boleh mendatangkan mudarat kepada negara kepada rakyat maka kita akan tentang dan bila kita tentang kita akan beri cadangan yang lebih membina dan konstruktif kepada rakyat inilah peranan pembangkang hari ini supaya kita tidak akan dituduh sebagai pembangkang yang hentam sembrono sesuka hati tetapi kita akan ambil sikap yang penuh dengan tanggungjawab untuk kebaikan rakyat dan negara. Saya nak sebut sini antara sebab mengapa saya boleh sokong dokumen ini dengan bersyarat. Pertama, bahagian pertama dalam dokumen ini prestasi tahun 2016-2017. Apa dokumen ini sebut? Bahawa kadar pertumbuhan negara tahun 2016 mencapai 4.2% pada 2017 5.9%. Ini disahkan oleh dokumen ini. Dan seperkara lagi tuan tuan saya nak sebut di sini bahawa ramai tak tahu. Ramai tak tahu bahawa dalam tempoh 6 tahun kebelakangan ini ya ini 2017 2011 kadar pertumbuhan Malaysia mengatasi ekonomi empat tiger ekonomi di Asia ini. Minta laluan. Ini tak, saya nak habis ya. Minta ya, maaf. Mak masa masa suntuk. Saya ha, banyak nak cakap. Ya. ya. Ya ini lebih tinggi daripada Korea, lebih tinggi daripada Taiwan, lebih tinggi daripada Singapura, lebih tinggi daripada Hong Kong. Dan kalau sekiranya ada pihak yang kata memomokkan bahawa kita ni berada di ambang negara muflis bankrupt, rakyat susah ia menafik dinafikan dengan fakta hakikat sebenarnya dan kesusahan rakyat hari ini ataupun yang dikatakan tidaklah macam tahun 1985 kemelesetan 85 krisis kewangan Asia 1978 dan apa yang mereka harap nak membela rakyat, menghapuskan GST, harga barang akan turun, tidak menjadi kenyataan sama sekali. Jadi, Tuan dan Pertua, yang perkara yang kedua saya sebut bahawa, nak sebut sini bahawa saya boleh terima dokumen ini dengan bersyarat bahawa bila saya tengok dokumen ini ya, tonggak enam tonggak kajian sepawal penggal RM11 semuanya ini telah diusahakan oleh kerajaan barisan nasional yeah. tapi tak kesampaian sebab it's work in progress dia tidak akan sampai pada penamatnya dalam masa yang singkat dia memerlukan masa tetapi ini semua inisiatif initiative telah pun dimulakan oleh kerajaan barisan nasional. Jadi dokumen ini tuan dan kesinambungan. It's dengan izin it's not new but a continuation of what BN government had done. Termasuk juga urus tadbir sebab saya masih ingat lagi tahun 2010 2011 kerajaan mencadangkan sistem dana politik yang telus tapi ditolak oleh pembangkang ditolak masa tu kita nak simpankan dalam rekod yang sistematik supaya tidak ada rasuah, tak ada penyelewangan kuasa dan sebagainya tetapi telah ditolak jadi hari ini ada cadangan baru pula kita nak tengok apa cadangan baru ni tapi prinsipnya telah dimulakan oleh kerajaan barisan nasional tapi telah ditolak oleh pembangkang pada masa itu. Baik. Laporan ini juga mengesahkan Tuan Ibu Ya. Ini telah disebut oleh rakan-rakan saya bahawa nisbah hutang kepada KDNK menyusut kepada 50.8%. Menyusut. Bukan naik, menyusut. Atau 686 bilion pada akhir 2017. Tak ada angka satu trilion, Tuan dan Dalam dokumen ini tak ada angka satu trilion. Tak ada. Tak ada dalam dokumen PH resmi bentang dalam parlimen angka hutang satu trilion. Tak ada. Baik. Okey. Charge pembayaran hutang juga dinyatakan pada 12.6% bagi tahun 2017 juga adalah bawah paras 15% kerajaan ditentukan kerajaan lebih rendah daripada 25 hingga 30% yang dicatatkan ketiga tahun 1980-an dan awal 90-an maknanya pembayaran hutang kita memang berkurangan memang mengucup di bawah kerajaan barisan nasional Tuan, -tuan dan Pertua saya juga nak sebut sini bahawa kajian separuh penggal RMK 11 ini turut menyatakan terdapat beberapa perubahan dalam sasaran kerajaan iaitu pertumbuhan pelaburan awam swasta yang perlahan, pertumbuhan ekonomi yang menyusut, kadar pengangguran yang lebih tinggi dan sasaran defisit yang lebih tinggi sehingga tahun 2020. Ini berbeza dengan waktu kerajaan BN kita mensasarkan bukan balance budget tapi mungkin tinggi sikit daripada balance budget 0.6% 0.6% daripada KDNK sekarang ini di, dikatakan lebih tinggi jadi saya nak minta disahkan ya. jika pertumbuhan ekonomi yang direcanakan lebih rendah dan defisit meningkat bagaimana agaknya kerajaan akan mengurangkan hutang resmi kerajaan kerana defisit yang tinggi bermakna Kerajaan akan membuat lebih banyak pinjaman Lebih banyak pinjaman bermakna hutang akan bertambah Oleh itu, saya, saya nak tanya Hutang resmi kerajaan jumlah berbanding dengan KDNK menjelang tahun 2020 Apa diangka terbaru resmi yang boleh dinyatakan kepada rakyat Tuan dan Pertua, kebelakangan ini ada beberapa pengumuman yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin menteri-menteri PH yang kerajaan bercadang untuk menjual aset-aset negara seperti aset-aset PNB, -aset Kazana, Felda, Felkran dan sebagainya. Saya suka menyebutnya bahawa di bawah kerajaan BN, aset-aset ini telah melambung naik. Nilai aset bersih BNM tidak termasuk reserve mata wang asing Kazanah dan Petronas dengan hanya melihat pada tiga aset milik penuh kerajaan ini meningkat dari 313 bilion pada tahun 2008 kepada 684 bilion pada tahun 2017. Petronas sendiri melaporkan kini memiliki 147 bilion wang tunai pada akhir 2000 Mac 2018. Saya ambil maklum bahawa ada carangan untuk meminta badan-badan ini membayar dividen lebih tinggi bermakni bahawa kerajaan BN telah meninggalkan aset yang tinggi untuk dibelanjakan oleh kerajaan PH bukan itu sahaja dana GLC yang mewakili simpanan rakyat juga meningkat aset bersih KSWP meningkat dari 341 bilion kepada 2000 pada tahun 2008 kepada 814 bilion pada masa ini. KWSP, sorry, KSWP silap. KWSP. Sesasu tuan dan tuan. Nak laju. Dana seperti PNB, tabung haji, kuap menunjukkan gandaan atau peningkatan tiga kali ganda bagi saiz aset bersih mereka untuk tempoh yang sama. Dihitung bersama aset tujuh entiti iaitu BNM, Kazana, Petronas, KWSP, Tabung Haji, PNB, Kuap sahaja akan menunjukkan jumlah aset telah meningkat daripada 847.8 bilion kepada hampir 2 trilion atau angka tempat tepat 1 ,992 bilion 992.3 bilion ringgit. Ini dia rekod kita mentadbir aset-aset negara tuan yang dipuasa. Saya juga ingin memberi sedikit pandangan bahawa kerajaan mengumumkan bajet tahun depan akan bergantung kepada harga minyak mentah brand yang ditetapkan pada 70 dolar Amerika. Padahal bajet yang dibuat oleh BN untuk tahun ini 52 ringgit 20 52 dolar Amerika setong. Saya ya. nak bagi sedikit uh, ingatan bahawa harga minyak ni terlalu volatile tahun itu. Tak ada siapa boleh andaikan dia akan kekal 70 ke dia akan turun ke tapi kerana ini tertakluk kepada faktor-faktor geopolitik yang tak siapa pun dapat andaikan. Jadi dengan keadaan yang agak rapuh ini, maka kita tak seharusnya menetapkan bajet kita pada angka 70 dolar Amerika setong. Kalau sekiranya harga minyak dunia jatuh, kita akan terperangkap. Jadi inilah saya nak beritahu sesuatu yang membimbangkan saya nanti. Kalau sekiranya kita tetapkan harga minyak yang bergantung kepada faktor-faktor geopolitik. Misalnya embargo Iran, misalnya sikap OPEC yang diketuai oleh Arab Saudi dan faktor-faktor yang lain. Tentang soal ekspor minyak kelapa sawit. Ini saya nampak satu yang agak pelik, Tuan dan Ibu Pada empat bulan tahun ini, ekspor minyak kelapa sawit lebih tinggi daripada empat bulan yang sama pada tahun 2017. Tetapi lepas masuk bulan kelima ke atas, ianya lebih rendah daripada bulan yang sama tahun sudah. Ini serius tuan yang ketua. Sebab 650,000 pekebun kecil. Kalau kita masukkan anak-anak mereka, isteri mereka. Jumlah yang besar merana sekarang ini. Merana. Saya masuk rancangan Felda Sugam. Sugam tak meriah. Tak meriah. Terkesan dengan harga minyak sawit yang telah jatuh dengan begitu ketara. Tapi yang peliknya ekspor Indonesia bertambah. Ekspor Malaysia berkurangan mengucup Kenapa? Ini yang patut kita tanya. Kenapa? Apakah langkah yang boleh dibuat oleh kerajaan PH dalam hal ini? Ini serius tuan-tuan. Ini bukan main-main. 650 ribu orang kali 5 3 juta lebih rakyat menderita ini tak termasuk getah lagi ini soal sawit saja tuan dan puteri lagi yang saya nak sebut sekarang ni ialah hubut dengan ECRL ni yang menteri kewangan yang saya do bahas online tiap-tiap hari trolling setiap hari. Trolling setiap hari. Dia kata kalau batal ICRL kita akan dapat kembali 10 bilion dari pembatalan projek ini. Tapi kesemua pembayaran itu telah dibuat oleh Exim Bank kepada CCCC. Jadi kalau kita batal ikut pada amalannya Exim Bank dapat balik duit. Jadi saya nak tanya macam mana kita boleh dapat 10 bilion balik? Macam mana? Tu? Jadi saya agak bingung sikitlah dalam hal. Mungkin uh, akan dapat pencerahan dalam sikit masa lagi. Yang kedua saya nak sebut tentang ISRL menelan belanja 55 bilion yang dikatakan melampau dan mendakwa kos sebenarnya lah 30 bilion. Saya nak tahu kajian mana 30 bilion tu tahun berapa mungkin 15 tahun dulu tak tahu bila tapi jangan kita sebut angka saja kita mesti ada asas apa asas kita kita rasa 55 bilion tak adalah kita kata 81 bilion 55 bilion, itu kalau kita nak buat double tracking, kita belum buat keputusan lagi, tuan-tuan kita masih kaji tapi, janganlah fokus pada soal hutang kita juga mesti ambil kira pendapatan kita mesti ambil kira juga pertumbuhan ekonomi kita mesti juga externalities Tuan dan betul. tahu tidak saya nak beritahu di sini bahawa kerajaan BN telah tetapkan bahawa di setiap stesen ICRL itu kita akan buat joint venture dengan kerajaan negeri termasuk kerajaan negeri Kelantan kerajaan negeri Terengganu, Pahang supaya Setiap stesen itu berhampiran tu ada industrial site. Ada kawasan perumahan dan sebagainya. Ini semua adalah externality stone yang betul. Yang tak diambil kira. Ini semua akan beri pendapatan kepada kerajaan-kerajaan negeri. Oh. Ini mesti diambil kira. Kalau apa-apa keputusan pun tentang soal ICRL mestilah dibuat secara menyeluruh bukan saja kos pinjaman. balhal pinjaman itu 20 tahun tuan dan ada moratorium 7 tahun. Kadar faedah yang paling rendah di dunia, lebih rendah daripada kalau kita pinjam daripada KWSP. Lebih rendah. Bukan. KWSP 55%. Bukan tak laluan. E 32%. Bukan tak laluan. Sedikit Sikit. Pendang. Ya. Okey okay lah sebab saya nak banyak perkara saya nak cakap. Banyak. Tak apa 11 minit saya, saya jeli. Kalau ya. ada masa ya. Eh. ya tak apa. sebab saya, saya takut. Ya, tak ada tak ada masa. Eh. Tentu. Soalnya sekarang ni tuan dan ketua. Peningkatan ekspor minyak sawit kita pada negara China dah berkurangan dah habis. Dan kita tengok sekarang ni pelancong China. Kita tahu 35% menyusut. Tapi yang anehnya, Thailand, Indonesia, Vietnam, Cambodia semua naik bilangan pelancong dari China. Kenapa Malaysia pula menyusut sebanyak 35%? Dan nilainya 13 bilion tuan dan 13 bilion Kurang pelancong soalnya mengapa ini yang patut kita tanya. Baik. Dan yang betul saya juga berharap bahawa dalam isu 1MDB ini kita jangan terperangkap dalam soal politik. Soalnya kita nak pastikan setiap ringgit itu dapat kembali kepada negara Malaysia. Ini pokoknya. Jadi kita sebab itulah antaranya saya telah usahakan settlement agreement dengan pihak Abu Dhabi, saya telefon pada uh, putra mahkota Abu Dhabi untuk kita buat satu penyelesaian kerana saya nak jaga hubungan diplomatik antara UAE dan Malaysia. Kita buat agreement pada tahun 2015. Dalam agreement itu, Abu Dhabi kita menerima 1 billion dolar Amerika dari IPIC Lepas tu dia setuju. Dia setuju untuk membayar balik 3.5 bilion itu pada kita. Dan inilah yang dia kata penukaran aset dengan hutang. Dan kita akan dapat balik ke semuanya 6 bilion dolar Amerika. Ini merupakan penyelesaian kita. Jadi saya harap pada kerajaan PH teruskan perkara ini. Sebab kita nak dapatkan balik duit kita. Dan mereka kena interview orang di sana juga. Tuan-tuan betul? betul. Kalau mereka ini dah tipu, kalau mereka dah kaut duit, tak kira siapa, kita kena tuntut daripada mereka. Jangan lepaskan mereka. Ini pendirian kita. Saya nak usahakan ini selepas pilihan raya. Memang sebab tu kita buat settlement agreement. Dan dia wajib bayar pada kita. Kita ada tempoh hingga tahun 2020. Jadi saya minta PH bentangkan settlement agreement pada pengetahuan umum. Biar orang tahu apa sebenarnya. Tak ada apa yang kita nak lindung. Jadi tuan dan tuan, projek TRX ni semua Menteri Kewangan kata boleh menguntungkan dan sebagainya. Jadi janganlah kita pula menghancurkan aset 1MDB. Kalau kita boleh dapat keuntungan, daripada dapat keuntungan, kita pula buat sesuatu rugi. Jadi kita sebab ada land lease development di sana, syarikat Australia yang terkemuka, ada juga HSBC dan syarikat lain yang menjadi pelabur di TRX. Begitu juga bandar Malaysia. Kita tetapkan terminus high speed rail di bandar Malaysia supaya nilai bandar Malaysia meningkat. Jadi bila nilai bandar Malaysia asetnya meningkat, kita boleh bayar hutang 1MDB. Saya berharap jangan dipolitikkan soal ni. Kita ndak supaya setiap ringgit duit rakyat tu mesti kembali kepada rakyat Malaysia. Ini kita tetapkan. Jadi saya harap itulah yang dilakukan. Saya tak nak sebut perkara lain cuma di sini saya nak lahirkan agak pelik sebab bila saya terima 2 bilion saya telah didakwa. Bila saya pulang balik 2 bilion pun saya telah didakwa. Ini agak pelik. Orang pulang balik duit pun kena dakwa. Tuan -tuan. Jadi tak apalah itu bab soal saya nanti. Saya berharap ianya dapat uh, kita uruskan dengan baik. Saya mahu supaya setiap uh, yang kita belanjakan tu, insya Allah ataupun duit 1NB itu kita akan dapat balik. Uh, Tuan dan Ketua, Erm um, saya menutuplah ucapan saya. Okey oh, ya ya, ya okey okey. Boleh boleh. Terima kasih yang berhormat pekan bagi peluang saya untuk uh, bersama dalam uh, ucapan uh, kajian separuh penggal. Saya nak tanya untuk sebagai sebuah negara kita nak merangsang ekonomi negara. Yang berhormat pekan untuk makluman kita perlu membelanja Utamanya bila kerajaan terdahulu membuat keputusan untuk high speed rail dan juga ACRL. Dan ini satu keputusan yang boleh merangsang ekonomi negara. Akan bergerak segala pergerakan ekonomi termasuk rakyat. Kalau sebagai contoh, tentulah kita akan menggunakan besi, simen bila apa high speed rail ini dijalankan. Jadi ini akan berlaku ekonomi cycle kepada seluruh negara menjadi katalis ataupun pemangkin untuk kita menggerakkan ekonomi rakyat. Jadi ketika ini kerajaan sekarang selepas PRU yang ke uh, 14 ini telah buat keputusan untuk membatalkan projek mega ini, ISP Rail dan juga ICRL. Okeylah. Tapi dalam masa yang sama sekarang ini kita dapati untuk meneruskan Jabatan Bengkok yang mega juga peruntukkan. Ha, kat mana kita pun tak fahamlah lah kedudukan yang apa, kerajaan Pakatan Harapan nak menjimatkan wang di, di samping itu ambil balik pandangan yang dianjurkan oleh Perdana Menteri yang keempat dulu orang yang muka sama, perangai sama, umur yang berbeza. Ah ha, jadi itu, itu yang pertama. Yang kedua, saya nak dapat pandangan daripada yang berhormat pekan. Ha, berkenaan dengan uh, kenyataan yang di, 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 dibuat oleh Menteri Kewangan kemarin. Rik, dia sebagai seorang Menteri Kewangan, dia sudah ada rekod boleh panggil pegawai-pegawai daripada Kementerian Kewangan menyediakan peruntukkan kepada seluruh negeri-negeri iaitu grant per capita, per capita allocation yang telah kita tetapkan dalam bajet kepada seluruh negeri-negeri dalam uh, federal institution ini saya nak tanya yang berhormat pekan berapa kalikah selama 28 tahun ini kerajaan Kelantan yang tak cukup duit nak bayar gaji minta dekat yang berhormat pekan sebab dia kut dia dapat daripada apa ni yang berhormat pekan sebagai Perdana Menteri pada ketika itu dia dekat Menteri kewangan Sedangkan dia sekarang Menteri Kewangan yang mendap boleh akses segala maklumat, dapat maklumat daripada pegawai-pegawai di mana duit yang kerajaan negeri Kelantan tak cukup duit bayar gaji, berapa kali sila bentangkan. Katakan tiap, -tiap bulan tak cukup duit kot. Ha, jadi saya minta apa ni apa ni yang berhormat pekan tolong jelaskan berapa kali zaman yang berhormat pekan sebagai menteri kewangan kerajaan Kelantan meminta duit untuk bayar gaji kepada kaki tangan tidak termasuk allocation grant geran yang telah diputuskan itu lain itu semua negeri dapat tapi untuk bayar gaji silakan minta yang berhormat pekan ya, ya. <laughs> yang membuat uh, yang beramak pendang uh, yang pertamanya saya nak nyatakan uh, saya tak suka pada yang bengkok saya suka yang lurus. <tell> Jadi kalau nak buat jambatan pun sebaik-baiknya jambatan lurus sebenarnya. Kalau yang bengkok sambung dengan causeway yang sedia ada. Memang tak masuk akal. Kita belanja banyak tapi kesesakan tak dapat kita atasi. Sebab itulah Taman uh, Tun 16 Abdawi telah dibatalkan projek ni sebab Singapura tak setuju. Saya cuba waktu saya menteri Perdana Menteri saya cuba cakap meyakinkan Singapura untuk mansuhkan Causeway. Sebab saya kata Causeway ini dah tak menarik dari segi estetiknya, sesak, tak cukup dia punya kapasiti. Tapi Singapura tak mau. Dia nak kekalkan. Jadi kita tak dapat teruskan cadangan itu. Sebab cadangan saya nak buat jambatan lurus. Sebab jambatan lurus tu lebih menjimatkan perbelanjaan dan uh, ianya boleh kita reka bentuk cara estetikanya yang agak indah jadi itu bab Jambatan Bengkok saya nak terangkan, bukan saya menentang tetapi saya fikir ada cara kaedah yang lebih sesuai menjimatkan kewangan uh, rakyat uh, tentang projek-projek ICRL, -projek high speed rail ni semua kita tahu macam ICRL ya? kita sebut dalam dokumen ni nak mengimbangi negeri-negeri uh, pantai timur uh, tentang uh, pembangunan wilayah ni supaya lebih seimbang tapi dokumen ni tak sebut apa apa cara ni bagaimana nak dilakukan perkara ni kita boleh sebut objektif tapi sebarang objektif ni mesti disokong dengan projek program dasar ini yang saya kata saya sokong minta, tapi minta laluan saya, nak habis saya dekat habis jap point dia nak habis dah saja ya saya, saya, siap, siap. saya nak habiskan ni sekejap saya, saya laluan saya nak habiskan ni boleh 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 jawab lepas tu ya Poin yang penting jangan jangan tegur saya, jangan jangan kacau. Saya. Sebab kalau kita sebut dalam dokumen ni ya, kita nak mengimbangi pembangunan wilayah, ya. Tapi kita sebut bagaimana. Begitu juga nak mengimbangi Sabah Sarawak. Tapi tak ada sebut apa dia cara mana. Walhal jasa kerajaan Barisan Nasional pada Sarawak dan Sabah cukup banyak. Termasuklah masuklah pen Borneo highway tanpa tol. Ha, satu perkara lagi sebut Senantol ni tuan deputua. Tak ada ulasan tentang manifesto PH sama sekali. Mana ada jasa di Sabah? Tak ada tak ada tak ada. Tak ada tak ada. Tak ada. Sekolah Jadi, tak ada, tak ada. jangan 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 campur. Ini salah dari segi peraturan ya. Salah. Saya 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 nak habiskan sebab ada 36 6 saat Ada 35 saat saja uh, lagi. Jadi saya nak sebut bahawa kalau kita batalkan satu projek tu kesannya externalities ya. Saya nak beritahu ya tuan dan Tua, ada seorang SME Cina dengan dia mengadu pada saya. Dia dah beli alatan landscape Dia dapat subkontrak untuk projek ICRL dia dah beli. Sekarang ni dia dah dia dah. Macam bengang dah. Dia tak reti nak buat apa sebab dia nak kena bayar pembekal-pembekal bila kita batalkan projek. Kesannya all the way sampai ke bawah ni. Tolong betul, betul. Amat amat besar. Jadi itu saja. Terima, terima, terima kasih ahli terima kasih ahli-ahli Gaji tak ada sebut. Gaji Kelantan. Gaji Kelantan tak gaji Kelantan tak jawab lagi. Nak bagi semua tahu ni. Pak Tomahan ni dibuat kepada PAS. Dan ikut kenyataan Perdana Menteri dahulu. Sebab tu kita bangkit. Biar semua tahu kalau betul betul lah. Kita nak tak tahan siapa siapa. Jangan menidak kerajaan. Jawab. Kerajaan Kelantan ada kemampuan bayar gaji. Cuma detailnya saya tak dapat tahu. Saya tak ingat. Detailnya saya tak ingat sebab saya tak sangka akan timbul dalam <laughs> ini. tapi Menteri Kewangan dah jawab. Ya, dia akan jawab. jawab betul, jawab dengan tepat, dengan fakta. Baik, right. terima kasih yang berhormat bekas. Masalah dia buat Al tuduhan. Alhamdulillah, Al yang berhormat, jam telah tepat pukul 1 kita. Sila subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe. Dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru terima kasih